baik yang ada anxiety ke, yang ada depression ke dan sebagainya, sama ada berasal daripada soal-soal biochemistry daripada diri kita ke, ataupun yang datang daripada dalam diri kita. Ada anxiety yang datang daripada dalam diri kita, ada yang datang daripada luar. Dua-duanya boleh dapat penyelesaian daripada sujud. Terusanlah, ya. Jadi ini saya kembalikan kepada perkara yang saya sebutkan sebelum ini, ya, bahawa kalaulah begitu ramai orang yang tidak menjaga solat di dalam sebuah negara, artinya negara itu dalam keadaan masalah. Dan kita kena serius. Pemimpin perlu ingatkan tentang solat, ya, supaya apabila solat itu dia merasakan perhubungan dengan Allah, merasa kehadiran Allah dalam hatinya, dalam jiwanya, feeling of God in you, ataupun the consciousness of the Creator. Dia rasa sendiri kehadiran Allah di dalam hidupnya. Itulah perisai dalaman, ya, satu perisai dalaman, satu proses dalaman yang mencegah dia daripada melakukan fahsyat dan mungkar. Ya, walaupun tak ada CCTV, walaupun tidak ada penguat kuasa yang lihat, walaupun tidak ada polis yang memantau. Saya tak katakan kita tak perlu undang-undang, kita tak perlukan pihak keselamatan dan sebagainya. Tetapi, ya, Islam telah menyediakan, telah mempersiapkan, telah memberi, Allah telah memberi kita satu mekanisme, ya, untuk kita dapat mencegah kemungkaran pada diri kita sendiri, daripada dalam diri kita sendiri, iaitu solat. Kenapa kita tidak memanfaatkan pemberian Allah Subhanahu Wa Taala ini? Kenapa kita tidak membesarkan kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala ini? Ini yang penting untuk kita fikirkan sungguh-sungguh, ya. Jadi subhanallah, apabila kita benar-benar menjaga solat, ya, kita letakkan dahi kita yang paling kita muliakan ke tempat yang paling hina, dan suatu yang kita sorokkan selama ini kita tonggengkan ke atas, waktu itu kita sedang menghinakan diri kita, dan waktu itulah Allah mendengar bisikan hati kita. Inilah miracle, inilah keajaiban solat, kerana dalam solat ada sujud. Sujud itu ketika, ya, ketika suara kita membisik-bisik ke bumi, sebaliknya suara itu kedengaran ke langit. Dan waktu itulah, sekiranya dalam hidup kita, kita tidak ada bahu seperti mana yang kita katakan tadi, ya, kita tidak ada bahu yang dapat mendengar untuk kita menangis. Ya, kita cari bahu itu. Maksudnya kita cari orang yang kita percayai, orang yang kita yakini, untuk kita letakkan kepala kita di bahunya dan kita menangis, meluahkan rasa kita. Kadang-kadang kita tak jumpa orang itu. Kita tak jumpa hatta isteri kita, hatta suami kita. Kalau tidak ada bahu, tempat kita jatuhkan ataupun kita letakkan kepala kita untuk menangis, tetapi kita sentiasa ada sejadah untuk kita sujud. Ini penting. Sebab itu dikatakan oleh Profesor Hamka, ketika pintu-pintu di dunia sudah tertutup, pintu ke langit sentiasa terbuka, lapang terluang. Artinya ketika satu-satu ujian tu kadang-kadang begitu dahsyat, begitu hebat, yang kita tidak boleh nak cerita pada orang lain dah, kita yang menanggung dan sebagainya, tetapi Allah ada untuk mendengar. Dan Allah mendengar, ya, luahan hati kita itu melalui doa kita. Dan doa yang paling mustajab ialah doa ketika sujud, iaitu ketika kita solat bersendirian. Ya, ini penting, ya. Sebab itu dikatakan juga jarak antara masalah kita dengan jalan penyelesaiannya hanya antara jarak dahi kita dengan tempat sujud. Ya, saya satu ketika pernah ada pengalaman, saya pergi ke satu organisasi korporat yang besar, ya. Saya pergi ke surau ni. Di surau itu ada tulis, ya, jarak antara masalah dengan jalan penyelesaiannya hanya jarak antara dahi dengan tempat sujud. Artinya sujud akan menyelesaikan banyak masalah dalam kehidupan kita. Dalam sujud kita mengaku lemah kepada Allah, dan waktu kita mengaku lemah di hadapan Allah, disitulah kita akan diberi kekuatan. Ya, baik.